Terima kasih Amizah Husni di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Penerima projek NS Wi-Fi Desa adalah kampung yang memenangi pertandingan Anugerah Desa Sejahtera Satu Malaysia peringkat Negeri Sembilan pada tahun 2014, 2015 dan 2016. Kampung terpilih diberi kemudahan Wi-Fi percuma selama 3 tahun atau berakhir pada Jun 2020. Laporan Nur Julizan Muhammad Nur Muhammad Zin. Kampung Gedang Kuala Pilah antara 12 buah kampung yang menerima kemudahan Wi-Fi percuma NS Wi-Fi Desa Cemerlang. Bagi penduduk, kemudahan Wi-Fi percuma menggalakkan mereka untuk terus bergiat aktif dalam memajukan sosioekonomi penduduk kampung. Sekarang ni alhamdulillah kampung kita dah ada Wi-Fi percuma yang diberi kerajaan sepenuhnya. Dengan adanya Wi-Fi kemudahan macam ni, kita akan dapat menjanakan ekonomi di kampung untuk memasarkan ke seluruh negara. Sekarang ni memang Wi-Fi ni penting antara generasi muda ataupun generasi yang apa kan, pasal benda tu banyak kegunaan dia dari segi sosial dia, kerana kita buat sekarang ni benda tu dah senang lah kita nak menjemput, macam ada majlis ke, ada program, macam ada aktiviti dekat balai raya, kita gunakan benda tu. Perkhidmatan Wi-Fi percuma juga membolehkan penduduk termasuk golongan berusia lebih mudah menikmati manfaat kemudahan ICT sekaligus merapatkan jurang digital antara kawasan bandar dengan luar bandar. Penerimaan Wi-Fi ni cukup bagus sekali. Terutama sekali bagi orang muda lah. Kalau kita tengok orang kampung ni, walaupun dah berusia, warga mas, ada handset tu. Semua menggunakan Wi-Fi. Boleh kata semua orang ni ada WhatsApp lah. Jadi kalau kita nak mesyuarat JKK pun, kita tak payah hantar surat dah. Kita tulis dalam WhatsApp ya. Bagi Hairul Jalil Zahari, 40 tahun, kemudahan NS Wi-Fi menjadikan jualan telur itik meningkat sehingga ke luar daerah. Ini kerana banyak tempahan diperoleh selepas dia mengiklankan perniagaannya, iaitu patik di laman sosial Facebook, WhatsApp dan Instagram. Kebanyakan daripada yang online tu saya cuba menggunakan kaedah untuk Wi-Fi daripada kampung sendiri, daripada kampung Godang lah dekat sini. Dan sebab kat sini ada penggunaan Wi-Fi secara percuma, jadi saya gunakan medium tu sebaik yang mungkin dekat daripada situ. Jadi daripada situlah saya cuba mengorak sedikit demi sedikit daripada pasaran untuk online pasaran telur itik dan juga itik. Selain mentenak itik bakar kaki Campbell dan itik telur, Hairul turut menghasilkan produk hiliran antaranya telur itik mentah, telur asing, telur benih dan anak itik. Justru, beliau berharap golongan muda yang terlibat dalam perusahaan industri asas tani menggunakan medium alam maya sebagai alternatif pemasaran. Kampung Gedang Kuala Pilah antara kampung yang menerima kemudahan Wi-Fi percuma di bawah projek NS Wi-Fi Desa Cemerlang dengan peruntukan kira-kira RM1.4 juta. Usaha ini adalah satu inisiatif kerajaan Negeri Sembilan dalam menyediakan platform capaian internet percuma menggunakan teknologi jalur lebar tanpa wayar khususnya di kawasan penempatan luar bandar. Menerusi projek NS Wi-Fi, Kerajaan Negeri berharap kampung-kampung tradisi dapat dimajukan, seterusnya mengelak penghijrahan masyarakat muda ke luar kampung. Kemudahan itu juga antara inisiatif kerajaan untuk menjadikan kemudahan Wi-Fi sebagai alat komunikasi antara rakyat dengan kerajaan. Usaha untuk kita pastikan supaya kampung tradisi terus menjadi sebagai kampung yang tidak terus tertinggal. Ini adalah merupakan salah satu daripada kita punya asas utama dalam kita punya dasar pembangunan luar bandar yang akan kita bentangkan awal tahun depan. Kita tak mahu kampung tradisi terus tinggal, anak-anak muda berhijrah ke luar bandar, anak-anak muda terpaksa berhijrah kerana tidak ada kemudahan. Sekarang ni Wi-Fi ataupun kemudahan menembusi internet ini ataupun capaian internet ini dah menjadi keperluan. Jelas Datuk Seri Mohd Hassan, pihaknya akan terus memperkasa capaian jalur lebar di seluruh kawasan bagi memastikan masyarakat di negeri ini tidak ketinggalan dalam arus pemodenan semasa.
Sekian N5 dari Negeri Sembilan. Kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri untuk N5 seterusnya.